Ni boring sikit lah pegang ni eh. Kakak Emel, nonton. Go now. And go. One. Two. Three. Four. Are you? Where you go? Mulut dalam kasi itu. Boring dia macam oh dah habis. Hey, panjang sikit eh. Alah. 1 2 3 4. Ada playground kat mana? Dia ni habis. Yang lain yang tu tak muah. Dangerous. Yang kat cakap MRT tu. MRT park tu. Dangerous. Masa tak ada tempat naik tangga. Ha? Ini safety tau. Ya. Tu rock climbing. Oh ni dia, astaga. Tempatnya merah-merah. Ayo sana. Ujung. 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 Go. Ayo pasal. Pasal ayo. Go. Wee. Suka. Cepat, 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 cepat. Wait, air kalau penat, air rest tau. Dia muntah lagi. Wait. One. Smile. Two. Channel semalam. Three. Cepatlah, lambat sangat. Hey, hold. Kakak Amy, sana. Run, faster, run. Oh, go there pula. Run. Cepat, ayo, run, run, run. Allah, sana pula. Satu tinggi eh. Tak apa, tak apa budak kecil. Allah, hilang lagi. Dah situ, dah tahu macam best. Dah situ macam best. Confirm. Ayo. Ayo. Dia kasi dia panjat jap. Ayo. Lawa. Punya shot. Lawa kan. Ayo kan. Wah. Mak pun jap bitut-bitut. Eh bitut. Ayo mulut tak begitu. Ni safety okay. Sikit. Cam, let's go to the big playground nak. Gih, playgroundnya big. What? Yang bignya. Nak. Okay, let's go. Jom. Yeah. Bye-bye. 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 Bye. Bye. Ayo, annyeong ya lah. Annyeong. Oh, wow.